Kali ini saya ingin membincangkan beberapa perkara penting tentang tonggak kemajuan Malaysia. Apa itu? Malaysia merupakan sebuah negara yang mengalami kemajuan pesat dalam pelbagai sektor dengan pendapatan per kapita melebihi $11.000. Kemajuan Malaysia dicapai setelah melalui perjuangan yang panjang sejak mencapai kemerdekaan pada 1957 dan kepesatan kemajuan mula pesat dalam era ketika PM Tun Mahathir Mohamad berkuasa pada 1981 dengan kempen melihat ke timur merujuk kepada kemajuan pesat Jepun selepas tumbang dan kalah dalam Perang Dunia Kedua, sebagai rujukan utama inspirasi dan motivasi dalam mencapai kemajuan karena budaya Jepun Timur yang penuh budi bahasa dan berdisiplin sesuai dengan perwatakan rakyat Malaysia. Pada pandangan saya, Malaysia telah mencapai kemajuan pesat dalam pelbagai sektor selain daripada belajar daripada banyak negara maju di Eropa, Amerika dan Jepun supaya dapat menguasai teknologi canggih sebagai penggerak ke arah menjadi negara maju. Tetapi pertama sekali, Malaysia sangat tertumpu kepada dua tonggak utama yang menyokong kemajuan, yaitu sektor pendidikan dan kesehatan dengan asas utamanya ialah toleransi. Malaysia sebagai sebuah negara berbilang kaum dan agama pastinya sangat terdedah kepada konflik antara kumpulan sekiranya tidak berlandaskan kesadaran yang kukuh terhadap semangat toleransi, saling menghormati dan menghormati perbezaan etnik dan agama agar Malaysia turut dikenali dunia sebagai sebuah negara majmuk yang harmoni, aman dan damai agar tenaga negara dapat menumpukan usaha bersama membina kemajuan negara Malaysia. Tanpa semangat toleransi yang kuat, perpaduan negara akan retak dan musnah akibat konflik perang saudara seperti yang sering berlaku di Afrika dan Timur Tengah. Oleh sebab itu, Malaysia sebenarnya wajar menjadi contoh sebagai sebuah negara yang berbilang kaum dan agama, negara yang harmoni, aman dan damai tanpa sebarang konflik antara kumpulan. Malah Malaysia tiada kes pemberontakan bersenjata, memang ada pemberontakan komunis dahulu, tetapi ianya pudar dengan sendirinya karena tidak disokong oleh rakyat Malaysia yang beragama, sedangkan komunis adalah mazhab yang anti Tuhan dan agama. Dengan asas toleransi yang kukuh ini, pada pendapat saya, Malaysia kemudiannya akan menumpukan kepada pembinaan dua tonggak kukuh untuk menyokong kemajuan, yaitu sistem pendidikan dan kesehatan yang canggih. Dengan sistem pendidikan yang canggih, rakyat Malaysia menjadi pintar dan cerdas, mampu menguasai teknologi canggih yang diperolehi setelah belajar dari pelbagai negara maju, dan juga dengan sistem kesehatan yang canggih dan modern, kesehatan rakyat Malaysia dikekalkan sebagai modal utama untuk menjalankan pelbagai aktiviti produktif dalam pelbagai sektor seperti ekonomi, infrastruktur, pengangkutan, pelancongan, pertanian dan sebagainya. Malah, sistem penjagaan kesehatan Malaysia begitu hebat sehingga memenangi gelaran juara dunia terbaik pada 2017 dan 2019, tentunya selepas mengalah dengan mentornya dari pelbagai negara maju di Eropa, Amerika dan Jepun. Selain itu, Malaysia juga menjadi destinasi utama pelancongan perubatan dunia karena kosnya murah dan berpatutan tetapi kualiti dunia setanding dengan negara maju yang lain. Seolah-olah mengatakan kualiti sistem penjagaan kesehatan di Malaysia sama seperti makanan di hotel 5 bintang tetapi harga makanan jalanan merujuk kepada peniaga jalanan yang murah tetapi sedap. Demikian maklumat dari saluran Dunia Fana News. Terima kasih karena memberi perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.